Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, madam. Sihat ke? Alhamdulillah, kami kat sini sihat-sihat belaka. Baik, hari ni saya dan kawan-kawan saya akan menerangkan tentang kelebihan, ciri-ciri yang keburukan lah tentang industri gaming lah kan. Okey, saya ditugaskan untuk bahagian introduction dan juga editing. So, apa itu game ataupun apa itu video game? Video game ni adalah senang contoh lah. Video game ni dia adalah satu interaksi kita sebagai user kita dengan satu peranti skrin mana-mana lah apa-apa skrin kita bertindak balas dengan skrin tu. So, maksudnya kalau kita tekan ni sekali apa akan jadi? Dia akan naik macam tu ke? Kan, macam contoh game ular lah. Kalau kita tekan atas, dia akan pergi ke atas. Kalau kita pergi ke kanan, dia akan ke kanan. Betul tak? Okey, macam tu lah. Dia ada tindak balas. Tu adalah video game. Bagi bahasa mudah adalah macam tu lah. Kan, video game ni. Okey, kumpulan saya terdiri daripada 8 orang termasuk saya. Daripada ni lah. Nanti sekejap madam akan tengok. Okey, untuk experience yang lebih jernih, jelas dan ganteng, madam disarankan untuk menggunakan earphone. Sebab ada yang suara yang halui, ada yang suara yang besar. So takut madam duk terpinga-pinga apa benda duk cakap ni kan. Okey, video ni juga akan ada dua bahasa. Maksudnya ada yang akan cover bahasa Melayu, ada juga yang akan cover bahasa Inggeris. Sebab kecelaruan identiti. Okey, itu saja daripada saya. Baik, kita lanjut kepada kawan-kawan saya yang akan menerangkan sedikit tentang industri gaming ni. Baik, itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, my name is Muhammad Tasawwur Miswan and my mobile number is 19130240. I will talk mostly about data or number. The rise of gaming revenue can be clearly seen as the time pass, whether the general gaming or nowadays online gaming. Based on the information I find, the overall gaming industry's revenue is between 159 billion and 165 billion US dollar in years 2020. The platform that have the highest gain is mobile, which is 85 billion US dollar, followed by PC 40 billion and then console 33 billion. The mobile has the highest revenue since the mobile is affordable and most people have it, not like PC and console. Based on the statistic made by the expert, the revenues show no sign of stopping from rising. Is the video game industry bigger than Hollywood? Is some of the frequency asked question. Very much so. The video game sales statistics show that the gaming industry's revenue dwarf all the other entertainment industries combined. For instance, the global box office revenue in 2018 amount to 41.7 billion, while the gaming market generate 151.2 billion US dollar. We move to how many people actually play games. The Asian Pacific region is the heart of the global video gaming industries. According to the estimate, there were over 1.5 billion video gamers in region in 2020, generating a combined revenue of 78.3 billion US dollars. This is present almost double the revenue generated in the second largest region, which is North America. Gaming is not just huge in Asia Pacific, it has also great players throughout the United States. In 2018, gamers accounted for 60% of the general US population, up from 58% just 5 years earlier. The overall gamer combined came up to over 2.5 billion in 2020. Based on research made from the US, the number of female gamers slowly rising up to 46 from 38% in 2006. Let's see example of some famous online game. Of how many players in a day. Dota 2 at March 2021, the amount is 5,569 and the League of Legends the same month have 12,032,279. If there is a game, there must be a tournament. If there is tournament, there must be a prize. Dota 2 is the game that shake the gaming world that give a crazy amount of prize each TI, which is now lead to the international 2019 $34,330,069 US dollar. The other game tournaments such as League of Legends give $6,450,000 US dollar. In LoL Championship
2018. For mobile gaming, the highest prize pool is $4,533,660 by the game Honor of King World Champion Cup 2020. In January 2021, of global gaming market found that 10.4% of gamers aged 18 to 25 years spend an average more than 20 hours per week on gaming activities. However, gamers in that particular age group only average 7.97 weekly hours of gaming. In contrast, 12.6% of responding gamers aged 60 years and over spend more than 20 hours a week on gaming. That's all from me. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adam Fazil bin Muhammad Zaki Fazil dan nombor matrik saya ialah 19130239. Dan pada bahagian saya akan menerangkan tentang kesan-kesan buruk yang boleh kita lihat pada pemain. Dan terdapat banyak kesan buruk yang kita boleh lihat secara fizikal ataupun secara mental terhadap pemain video game. Dan antaranya ialah perubahan terhadap perangai seseorang yang menjadi semakin agresif. Yang kedua adalah seseorang pemain itu menjadi lebih suka untuk menyendiri. Yang ketiga, kemerosotan dalam kesihatan. Dan yang terakhir sekali adalah kemerosotan dalam bidang akademik. Jadi kesan yang pertama iaitu perubahan perangai seseorang. Jadi seperti yang kita sedia maklum, terdapat banyak game yang boleh kita download daripada berbagai sumber. Dan antara game tersebut adalah seperti PUBG, Mobile Legends, COD, Counter Strike, Valorant dan banyak lagi. Dan game-game yang seperti ini memerlukan kemenangan ataupun winning point untuk melonjakkan kita naik daripada satu anak tangga ke satu anak tangga yang lain. Dan kita boleh lihat jika kita kalah, siapa yang tak frust. Jadi kita boleh lihat daripada situ akan menjadi perangai seseorang itu akan menjadi agresif, di mana antara contoh yang boleh kita lihat, seseorang itu akan mula mencarut, akan membaling barang ke tempat-tempat yang lain seperti dinding dan akan suka untuk menghancurkan barang. Dan poin saya yang kedua ialah seseorang itu lebih suka untuk menyendiri. Hal ini kerana pada waktu lapang seseorang pemain itu lebih cenderung untuk menghabiskan masanya untuk bermain game lebih daripada untuk menghabiskan waktu lapang seseorang itu dengan keluarga ataupun rakan-rakan. Dan jika ini berlarutan, hal ini akan menjadikan seseorang itu lebih cenderung atau memang akan suka untuk menyendiri. Dan untuk poin saya yang ketiga ialah kemerosotan pada kesihatan. Seperti yang kita sedia maklum, seorang pemain atau seseorang pemain game itu lebih suka untuk bermain game secara menyendiri di dalam bilik. Dan dia lebih cenderung untuk menghabiskan waktunya di atas kerusi dan tidak melakukan pergerakan fizikal. Jadi di sini tanpa aktiviti seperti riadah dan bersukan, kita boleh mendapat pelbagai penyakit seperti obesiti, dan kita boleh juga mendapat sakit seperti kebas di tangan, di bahu, di kaki dan sebagainya. Dan poin saya yang terakhir ialah kemerosotan dalam bidang akademik. Apa yang boleh saya simpulkan daripada poin ini, seseorang yang suka bermain game secara masa yang lama akan menyebabkan seseorang itu lebih mudah untuk tidak memberi tumpuan ataupun hilang fokus ketika belajar, dan akan membuatkannya hilang minat dalam belajar, lebih memikirkan untuk bermain video game. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahir bin Kamis. Nombor matrik diberi 1913-02056. Dalam video ini saya akan membicarakan tentang kelebihan industri gaming yang semakin lama semakin menempah nama di persada dunia. Okey, saya mulakan dengan poin yang pertama,
iaitu boleh menambah kenalan baru. Pada musim COVID-19 ini, ramai yang memilih untuk berada di rumah. Bagi gamers, semestinya mereka memanfaatkan masa ini dengan bermain game seperti Among Us, Genshin Impact, permainan di PC, konsol dan sebagainya. Tidak perlu dinafikan lagi, salah satu kebaikan permainan video adalah menambah kenalan baru. Ramai kenalan maya yang akan anda jumpa. Bagi penulis, kenalan ini juga boleh menjadi rakan yang baik dan rapat. Buktinya, permainan seperti Ragnarok Mobile terutamanya menitik beratkan pemain yang perlu aktif berada dalam kumpulan. Mereka bukan sahaja berkongsi maklumat di WhatsApp atau Discord, juga membuat gathering untuk mengeratkan silaturahim. Seterusnya, bermain secara kompetitif boleh meningkatkan kemahiran dalam permainan. Bagi anda yang suka bermain permainan video kompetitif di mana-mana platform, ia secara tidak langsung menggalakkan anda untuk menjadi yang lebih baik dalam permainan dan memperbaiki kekurangan. Sebagai contoh, sebelum menyertai pertandingan isukan, walau sekecil manapun pertandingan, anda mengatur strategi, membuat latihan, dan yang paling penting, perlu serasi bersama kawan seperjuangan. Ini secara tidak langsung bantu anda untuk bertoleransi, memahami kawan-kawan dan banyak lagi. Bayangkanlah selain bertambah baik dalam game, anda juga akan belajar kemahiran berinteraksi dan suka untuk menyerah kalah sebelum bergelar juara. Ini semua hanya boleh didapati melalui pengalaman. Selain itu juga, permainan video boleh meningkatkan kemahiran bersosial. Banyakkah orang fikir permainan video membuatkan seorang tidak bergaul atau dipanggil sebagai antisosial kerana anda lebih suka duduk di rumah berbanding keluar bergaul-gaul dengan orang luar. Sebaliknya, main game online atau game sosial sebenarnya membuatkan pemain lebih senang bersosial dengan orang lain. Pada tahun 2009, kajian melihatkan perbandingan antara pelajar sekolah Singapura, kanak-kanak Jepun dan pelajar Kolej Amerika Syarikat, dan dapatan kajian menunjukkan game sosial dan online melahirkan individu ramah tamah. Untuk poin yang terakhir, iaitu permainan video boleh mengurangkan tekanan perasaan. Walaupun ketagihan video game diklasifikasikan sebagai satu penyakit mental, bermain video game sebenarnya boleh dijadikan sebagai satu penawar stres jauh lebih efektif berbanding sesi kaunseling biasa. Pada tahun 2012, penyelidik di New Zealand menjalankan kajian melibatkan 168 remaja kira-kira berusia 15 tahun, yang mana separuh daripada mereka diasingkan untuk menerima sesi kaunseling, manakala separuh lagi bermain game fantasi Spark yang membolehkan mereka untuk reka avatar tersendiri untuk mengeluarkan pemikiran negatif. Dapatan kajian Spark juga sangat menggalakkan. Kira-kira 44% pemain Spark sembuh daripada kemurungan berbanding hanya 26% daripada mereka yang sembuh melalui sesi kaunseling. Itu sahaja dari saya untuk video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Aizam bin Mat Murtaza. My metric number is 191302049, and now I will cover the topic of community in online gaming. So the community in online gaming often hang out virtually in such place that called forum. So forum is the place where the publisher and the gamer have the chance to contact each other. So there are 5 type of community in online gaming, so I will only cover 5. So the first one is the casual gamer. This type of gamer always casually play the games. They just want to enjoy the games relaxedly, so just play for fun, no stress, just play relax. And then this type of guy doesn't interest in joining the forum or grinding for long hours playing games competitively. They just want to play the games and having fun at the same time. Next, the hardcore gamer. These types of gamer is known as the arrogant type of people in the community. They usually play massively multiplayer online games, and this guy is literally good in the game. They
have analytical mind, better in the game mechanical and all of the strategies, as they always spend their times in the game. So the casual gamer and the hardcore gamer doesn't link up really well. They don't sit well together. So the third one is the creative tinkerer. So this guy always want to create something new in the game. So this guy always create new things such as more modification in the games to add a new progress in the game. So it is as a new innovation to the progress of the game. It add new things into the game, and oftenly we can replay the game with new modifications. This guy helps the developer to increase the range of the game in terms of fun, progress, and following the trend of the recent game. So the fourth one is the pro gamer. This is the most valuable player that a studio can have. This guy is big influencer, as esport is a thing now, where esport can make money, and esport is literally something people can do for a living. So the pro gamers has many followers, people that following them for their personality or their skills, or just because they are really fun to watch. And by having many people follow them, it can be a boost in promoting new video games. So it have benefits for the players and the studios in terms of profit. So for example, the programmers or the influencer in gaming such is PewDiePie and Vanoss Gaming. Last but not least, the most bad type of community in all of us. This is the toxic community in gaming. So there are many types of troll. Sometimes people don't know if they troll or not, or without realizing they trolling, but sometimes we can hurt people by just saying uncomfortable things, or we just speak unpolitely. So all of this side, the troll always think they are better than anyone else in a game. They think they are too good and often belittle another. So this is not a good behavior in gaming, as it will affect some individuals' mental health. In conclusion, there are 5 types of community in online gaming. The first one is the casual gamer, the one is the hardcore gamer, the third one is tinkerer, fourth one pro gamer, and the last one is the troll. So that's all for me. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azim bin Muhammad Rizi daripada Arwah 43. Part ni kita akan bincangkan tentang perubahan culture ataupun revolusi industri video game. Industri video game bermula tercipta pada 1962 daripada MIT punya researchers. Dia mula buat Space Wars. Tapi pada time tu komputer berat dia 700 kg. Dan Space Wars juga menjadi salah satu arcade genre yang pertama yang dirilis kepada publik. Dan lepas tu Atari, company video game yang buat game pong. Game pong tu macam kita main apa benda-benda bola yang gantung kan. Game tu sangat-sangat berjaya dan highly competitive. Dan Space War dikomersialkan, dan game tu ada di semua tempat US, macam bowling alley, power bar, restoran, macam lah. Okay, then game-game macam tu, game company mula memperkenalkan high scoreboard. Benda ni buat player lagi bersaing antara satu sama lain. Pada tahun 80-an, konsol mula diperkenalkan. Yang menariknya, konsol pada waktu tu yang sangat mind blowing. Satu konsol boleh main banyak game yang macam kita ada sekarang lah. Tapi time tu 80-an, baik kau bayangkan. Okay, next, company Atari buat Activision yang ada lagi sampai sekarang. Company Activision yang sangat-sangat berjaya, yang berjaya buat third party untuk game. Maknanya kita boleh view untuk third party dan
Dan pada 1983 video game crash terjadi dan menyebabkan ada rugi $500 million. Dan pada 1985 Japanese company Nintendo dia orang release first ever konsol Famicom kat US. Tapi time tu Nintendo tak publish dia punya konsol sebagai game. Dia orang publish benda tu sebagai toy. Dia orang publish benda tu sebagai toy adalah untuk menarik minat budak-budak. Dan pada time tu game yang paling berjaya bagi dia orang ialah Super Mario. Game tu ada lagi besar. Disebabkan game tu berjaya, dia jadi satu benchmark baru untuk industri gaming. Lepas tu Sega pula nak lawan. Dia nak lawan company lain. Dia berjaya buat game Sonic the Hedgehog untuk like hype train yang Super Mario buat. Dan pada 1999 Nintendo release konsol baru dia, Game Boy. Game Boy ni kita boleh main kat mana-mana je asalkan kita charge dia. Game seperti yang kita tahu, Game Boy dulu di pixel kan. Pixel tu menyebabkan orang-orang dewasa minat sebab benda tu simple dan tak nampak macam kata. Start kat situ lah gaya gaming ni bukan lagi untuk budak-budak. Dan benda ni bila Game Boy tu release, bila company game tahu game ni bukan setakat untuk budak-budak, dia orang mula release game-game untuk orang-orang dewasa main. Tapi ada satu masalah, dia akan setiap game-game yang diorang release ni ada unsur gore. Unsur gore tu macam ada darah apa, tentulah beli. Dan konsekuensi US membuat satu benchmark. Diorang suruh game company buat satu rating untuk game diorang, sama ada usaha untuk kanak-kanak dia orang dewasa ataupun orang dewasa. Lepas tu ni balik pada kita pergi pada tahun 2000. Tahun 2000 ni mulalah wujudnya banyak game-game yang baru seperti LOL, Dota pun dah start keluar dan tu. Seperti yang kita tahu, game-game macam ni bukan untuk budak-budak. Budak-budak tak boleh main game ni. Dan pada 2012 online gaming mula explode dengan wujudnya e-sport, TI, CSGO, PUBG semua tu. Dan platform streaming YouTube dengan Twitch ya, antara yang famous menjadi meletup dan menjadi platform advertise untuk industri gaming ni ambil peluang. Tak lupa juga seperti yang kita tahu, game di phone mula berkembang. Seperti yang mana kita tahu, kita ada ML apa semua tu. Benda ni break the code that games are not for adults. So itu saja daripada saya. Terima kasih. Dan dalam permainan video berfokus pada penggunaan atau ketagihan yang bermasalah. Tetapi bermain permainan video adalah aktiviti rekreasi bagi kebanyakan pemain dan bahkan boleh menjadi pekerjaan yang sangat berbayar bagi sebahagian kecil dari mereka yang menguasai kemahiran yang berkaitan dengan permainan mereka dan menjadi pemain e-sport profesional yang ditaja oleh syarikat terkenal. E-sports merujuk pada permainan video yang kompetitif di mana pasukan atau individu saling bersaing dalam permainan video. Sebilangan ini dianggap sebagai aktiviti sukan di mana pemain boleh mengembangkan dan melatih kemahiran mental dan koordinasi mata-mata semasa bermain. Permainan video yang kompetitif merangkumi kejohanan e-sport yang diatur dengan peraturan, sistem, permainan, penilaian dan penyiaran yang serupa seperti acara sukan yang lebih tradisional. Tambahan pula, pemain e-sport profesional menghadapi keperluan latihan yang serupa dengan atlet sukan lain. E-sport boleh dimainkan melalui rangkaian kawasan setempat ketika peranti permainan disambungkan atau dalam talian dan acara disokong oleh penaja, sementara penonton yang besar dapat mengikuti permainan dengan komentar sukan langsung melalui platform streaming. Selain menjadi pemain e-sport profesional, permainan video juga menawarkan menjadi streamer sebagai kerjaya. Streamer adalah orang yang menyiarkan diri mereka dalam talian melalui stream atau video langsung. Aplikasi seperti YouTube, Twitch
Mixer dan juga Facebook untuk negara tertentu seperti Malaysia adalah platform penyiaran paling popular untuk penstreaman dalam talian. Genre yang disiarkan dalam talian adalah pelbagai dan merangkumi permainan video. Wang yang diperoleh oleh streamer bergantung pada penonton di stream langsung, mereka yang mana penonton dapat mengirim wang ke streamer semasa stream langsung. Terdapat banyak kelebihan untuk menjadi streamer. Pertama, streamer boleh bekerja sendiri di mana anda dapat mengawal masa dan pengurusan diri anda sendiri. Ini adalah pilihan yang baik bagi mereka yang tidak suka menerima arahan daripada orang lain dan anda boleh bertanggungjawab atas kejayaan dan kegagalan anda sendiri. Ini mungkin termasuk bekerja dari rumah yang membolehkan anda membuat suasana yang dibina khas untuk anda bekerja. Yang terakhir sekali, ia mempunyai waktu kerja yang fleksibel di mana anda boleh memilih waktu yang anda mahu bekerja. Ada sesetengah orang bangun awal dan bersedia untuk bekerja. Ada juga yang lebih memilih untuk bekerja pada waktu malam. Dengan menentukan waktu kerja, mereka sendiri dapat menyumbang secara besar-besaran untuk produktiviti mereka. Mampu memilih waktu bekerja boleh menjadi faedah yang cukup baik untuk anda melakukan kerja. Allah, sikit je lagi. Biar saya. Okay. Nama saya Muhammad Syafiq Salwan bin Muhammad Ihsan. Saya dari RY43 dan nombor matrik saya ialah 1913020054. Ada data ni. Ni apa yang saya tengah main sekarang ni? Inilah salah satu game yang berevolusi. Pada mulanya dia keluar pada tahun 2002 di PS2. Lepas tu dia berevolusi pula ke PS3 pada tahun 2013 dengan berjudul Kingdom Hearts 1.5 Remix. Dan kemudian dia berevolusi ke PS4 pada tahun 2017 dengan berjudul Kingdom Hearts Story So Far. Tambahlah dengan kinai pilihan lain. Jadi saya pada tahun ni pada bulan Mac dia keluar untuk PC pula. Untuk PC ni pada yang tak berkemampuan lah kan, macam saya ni boleh lah try PC punya version lah. Tak, grafik tu sama je. Apa beza dia PS2 dengan PS1 ni? Ni saya seperti gambar yang saya tunjukkan ni. Dia jalan cerita dia sama je, storyline semua. Kecuali satu je, grafik. Nampak tak perbezaan ni? Pada yang gambar yang ditunjukkan pada PS2 dan PS4 Pro. Dia cuma grafik dia tinggi sikit. Kembali kepada pematangan saya tadi. Summary rumusan lah kan. Kita boleh kata rumusan ni buat saya boleh katakan inilah kebaikan dan keburukan dalam gaming. Saya akan cerita kebaikan dulu lah kan. Kebaikan sebagai remaja lah, kebaikan bagi remaja ni kita dapat mengenal orang baru, kawan-kawan baru, tak kira lah kalau negara ataupun luar negara. Game mesti ada satu komuniti yang menghidupkan game tu. Komuniti ni lah yang memberi tunjuk ajar untuk pemain baru ataupun memberi info mengenai boss ke apa ke, boss ataupun item untuk game tersebut. Dan juga saya pernah ada kawan international ini dari Israel. Nani? Ahmilu ala barakatillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya lepas saya tahu dia dari Israel tu,
saya pun kurangkanlah berinteraksi dengan dia. Dan sampai sekarang dah senyap sendiri. Kekurangan dalam game. Kepada student lah saya katakan. Dia yang tidak pandai manage masa ni kan, akan tertinggal lah dalam pembelajaran dia. Kemudian kerja assignment, kerja khusus, tanpa peperiksaan, bagi mengelakkan dia tertinggal ni, kenalah manage masa elok-elok. Dalam sehari berapa kali boleh main game, dan berapa masa untuk kita study. Okay, saya rasa macam itu je lah kot daripada saya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.